regardless of what they said, just go and pursue your passion, because every job has its own benefit, has its own income, has its own struggles. So who are we to judge people's choice, isn't it? Masuk seni halus tu, nak semudah nama ke dipikir kita sebedau kita tamak kita, nak semudahnya. Seni halus ini lebih berkembang kerana kemungkinan karya yang dihasilkan pelajar-pelajar semester akhir akan menjadi sebuah rujukan ataupun sejarah kepada pelajar ataupun generasi baru yang akan masuk untuk memudahkan pembelajaran mereka dan menjadi satu guideline agar karya mereka lebih mudah untuk dihasilkan. To be honest, from the start, I don't really know where to go, but I'm self-aware with myself. I choose art and designs, specifically major in graphic design, because when I look at graphic design, it's not just one thing. Actually, it's a lot of things. So graphic design has a lot of set of skills that we can learn. Yeah. So graphic design is actually a combination between fine art and graphic. So it's like mixed together. So that means that you are freely to explore a lot of stuff. As I go through this journey of studying graphic design, I discover a lot of stuff, and I discovered that I like certain things. I'm not actually good at a lot of stuff, but things that I really interested. So basically graphic design has a lot of things that we can learn. Nama saya Ibrahim bin Romi daripada Fakulti Seni Halus. Saya memilih keputusan untuk mengambil Fakulti Seni Halus kerana saya sudah mula berkecimpung dalam bidang seni daripada sejak bangku sekolah lagi. Pada peringkat sekolah menengah, saya telah mula untuk melukis sesuatu yang berkaitan abstrak. Dan di sini saya menggunakan karya Leonardo da Vinci sebagai rujukan, iaitu Mona Lisa, kerana saya suka kepada penceritaan yang dia sampaikan melalui kisah dan penghasilan karya tersebut. Oleh itu, secara ringkasnya saya mula untuk berkecimpung ataupun minat dalam fakulti ini kerana ia adalah minat yang telah saya pupuk semenjak daripada sekolah lagi. Hai, nama kami Muhammad Fitrah Abdul Rahman, boleh panggil kami Fit. Kami dari Fakulti Seni Reka Grafik. Nama aku Sylvester Ajay, aku dari Fakulti Seni Halus. Kebuah aku ngambil belajar seni halus tu ianya keterubah ya. Leban aku bisa minat ngau bidang seni. Ngau kedua ya, leban aku bisa skill dalam nerong. Pendirian aku sebagai pelajar seni ianya aku jenis orang yang detail agak pengawak. Bakal contoh ya, aku mesti melukis benda yang betul-betul detail, nitih ke gambar, ke diberi. Jadi, nyaklah pendirian aku sebagai pelajar seni. Aku jenis orang yang detail ngau perinci ataupun perinci agak pengawak. Utai perlu orang nemu pasal aku sebagai student art ataupun bakal artis tu ianya aku tu jenis orang yang hyperrealism untuk ngagak karya ataupun realistik. Jadi ialah orang perlu tahu yang aku tu ngagak kerja ngau detail, ngau bukan sekadar lukis je nak. Aku jenis orang yang detail ngagak kerja. Proses aku ngagak painting atau drawing tu tadi, yang pertamanya aku perlu research dulu.
kini cara ngagak painting, kini cara ngagak drawing. Ya bukan sembarang, ya mesti kak research dulu. And then aku selalu medak YouTube untuk kini cara ngagak drawing ngau painting secara detail, ngau betul-betul nitih ke gambarnya. Ya. Jadi proses kedua itu tadi udah aku agak research. Akhirnya aku nguji bak nama-nama media, ke contoh kertas kah, atas papan kah, canvas kah. Jadi aku nguji. Yang pertama perlu kita belajar untuk kita betul-betul nitih nama bergambarnya ya. Kita mesti kan nemu basic dulu. Kita basic bakal contoh kita mesti kan nemu melukis yang proportion betul. And then baru kita boleh menghasilkan karya ke mana. Keduanya tadi observation. Observation tu bakal perhatian kita terhadap image, and then kita apply agak drawing atau painting. Adalah salah satu cara untuk kita menghasilkan karya mana. Ya, kita setakat kita nemu melukis, kita mesti bisa ilmu tu tadi. Ilmu adalah penting. Bagi saya dalam fakulti ini, minat adalah satu perkara yang amat penting untuk memotivasikan diri setiap orang yang ingin masuk pada fakulti ini. Oleh itu, kata-kata saya adalah agar setiap pelajar, setiap mahasiswa-mahasiswi akan datang lebih tekun dan rajin dalam melakukan setiap tugasan, menepati masa, kerana masa adalah amat penting dalam fakulti Art and Design. Selain daripada minat terhadap seni ataupun melukis warna, saya juga merupakan seorang yang minat terhadap sejarah dunia, sejarah Islam, sejarah negara. Ia adalah satu idea ataupun konsep yang saya sering gunakan dalam setiap karya-karya saya. Kalau dilihat pada karya saya semester lepas, penceritaan yang saya sampaikan adalah berkaitan dengan sejarah, sama ada sejarah berkaitan dengan orang lain ataupun sejarah kehidupan saya sendiri. Oleh itu, saya ingin orang memahami karya saya sebagai satu karya yang memiliki sejarah, sama ada sejarah daripada orang lain ataupun sejarah saya sendiri yang saya sampaikan berkaitan dengan kehidupan yang saya alami. Jadi, seperti dalam silibus yang kami belajar, untuk membuat sebuah skulpture ataupun arca adalah dengan memulakan dengan satu pengajian di mana kami membuat satu pengajian terhadap bahan tersebut, bahan-bahan yang ditemui. Contohnya pada semester akhir ini, final project kami adalah untuk memilih subjek pada dalam semester jadi, iaitu nature, object from nature. Di sini satu objek itu adalah pengkajian yang harus difahami oleh setiap pelajar untuk diteruskan kepada next step, iaitu idea development. Sebelum idea development itu bermula adalah proses untuk sketching, iaitu menganalisis, memahami setiap inci, setiap terperinci terhadap objek tersebut, sama ada ia adalah objek yang keras, lembut, objek yang hidup di kawasan dingin ataupun panas. Jadi itu adalah pengkajian yang akan menjadi sokongan kepada idea, konten dan konsep yang akan diterangkan di dalam ideation kepada sculpture yang akan dilakukan. Seterusnya, idea development itu adalah satu kajian yang dibuat dengan bantuan lecturer. Di sini, artist reference adalah amat penting untuk memastikan setiap karya ataupun arca yang dihasilkan adalah berkualiti dan tidaklah dibuat secara sebarangan. Jadi setiap proses ini akan dikawal ataupun dilihat oleh para pensyarah yang akan menasihati untuk membuat setiap sculpture tersebut adalah dengan teliti dan lebih bermakna. Jadi setiap proses itu tersendiri terbahagi kepada banyak lagi proses, iaitu proses mold making, proses casting, proses carving dan macam-macam lagi. Proses-proses tersebut adalah sebahagian teknikal yang akan menjadi kualiti karya tersebut.
selain daripada makna ataupun penceritaan yang ada di dalam karya tersebut. Oleh itu, sebagai konklusinya, proses pembuatan arca bukanlah sekadar meletak setiap kayu ataupun bahan-bahan untuk jadikan satu momentum, satu karya, tetapi ia amat mementingkan penceritaan, proses dan juga penglibatan pensyarah untuk menegur ataupun menasihati agar karya tersebut berkualiti dan boleh dijadikan satu karya yang menarik dan bermakna bagi orang ramai. Pada pendapat saya, sebagai seorang artis, bagi saya kejayaan adalah apabila saya mampu untuk menghasilkan, memahami dan mengkritik karya-karya mengikut silibus dan pembelajaran yang telah saya pelajari semenjak daripada semester 1 hingga semester 5. Ini adalah merupakan kejayaan bagi saya di peringkat awal kerana saya mampu untuk memahami, mengkritik karya, dan harapan saya adalah untuk menjadikan seni halus ini lebih berkembang kerana kemungkinan karya yang dihasilkan pelajar-pelajar semester akhir akan menjadi sebuah rujukan ataupun sejarah yang akan menjadi satu rujukan kepada pelajar ataupun generasi baru yang akan masuk untuk memudahkan pembelajaran mereka dan menjadi satu guideline agar karya mereka lebih mudah untuk dihasilkan. Sekejap, kami mendesain nak cara kami si lukis ni detail. Apabila mek design mek bolanya kaca-kaca. Like macam memang ia trademark kami si lukisnya, kami si pandai melukis tapi kami okey dalam digitalkannya. Macam ialah. Kami mendefinisikan kejayaan sebagai graphic designer. Okey, contohnya kami selalu stok graphic design luar negara macam dekat Korea nya buat macam YJ Entertainment nya punya grafik kaca. So dari sialah kami macam rasa grafik tak boleh pergi jauh. Okey, to-dos yang nak tahu pasal apa corporate identity tu. Okay, first of all, kita orang mesti polah logo dulu. Like macam you buat research, lepas you mesti tahu principle of the logo. Like macam dari sketching and then do's and don't. Macam logo actually tak boleh gradient, tapi ada je orang pola gradient, tapi sebenarnya boleh. And font mesti jaga-jaga juga dalam buat logo. Yes, logo mempunyai strong impact masing-masing. Macam logo sebenarnya banyak jenis. Like ada wordmark logo, combination mark logo, simbol logo, and lain-lain lah. Nya macam-macam jenis. Dan setiap jenis ya mempunyai kekuatannya masing-masing. Like macam if you buat logo dekat baju, sebenarnya boleh over gila. Like macam guna je simbol, okey dah kacak. Like macam logo Adidas yang guna combination mark logo, simple je. Tapi orang dapat sampai dekat semua orang lah. Saya harap saya boleh buka company sendiri suatu hari kelak. Kayak and my cita-cita actually mau jadi lecturer juga sebenarnya. So, yalah harapan kami. Okay, for student yang baru habis belajar dekat SPMK, dekat Sineka, if korang rasa kita orang rasa orang mempunyai bakat dalam bidang seni halus ataupun seni reka grafik, korang boleh pergi dekat itulah UiTM, sebab UiTM ni dia menyediakan kelengkapan yang cukup. Dan korang boleh serlahkan lagi bakat korang if korang sambung study. Jangan simpan bakat korang tu. Macam itulah.
Halangan paling besar aku dalam semester akhir tu ianya pengawal aku agak terbatas. Bakal contoh ya, aku ngagak pengawal bab bengkel sampai pukul 5 aja. Nak bakal subak, nanti subak sampai malam sampai pukul 10. Jadi dia tu semua pengawal terbatas, ngau selain megak. Really pressure us a lot, and it's really hard to adapt to it from the first time. Of course, everyone feeling the same way, but as soon things get tough, my room get messy, as well as my mind, and I have to really adapt it, because during the pandemics, we all have our own struggles. And one of my struggles is that I have to keep my routine, manage my time, and manage my emotional and my mental health as well. Masa first week memang kami orang belum masuk kampus. Kayak second week belum juga. Third week baru mau pergi benar ke masuk kampus. Masa ya lah baru macam merasa okey sikit lah pola kerja sebab di rumah kan ruangnya sempit. So ya adalah salah satu halangan masa memang buat kerja akhir tahun tu. Bahan kak diguna untuk ngagak sitik kerja tu pun terbatas megak. Leban dia tu maya PKP tu semua utai nada setu ba kuasaan semen itu, jadi bahan susah digiga untuk ngagak karya. As I can say, pandemic wasn't really crash my studies, but it crashed my mental and my emotional problems. But so far, we can get through this. We already adapted to it, and so far I'm glad that I can make through it all. So, yeah. Setiap pelajar, setiap mahasiswa-mahasiswi akan datang lebih tekun dan rajin dalam melakukan setiap tugasan, menepati masa, kerana masa adalah amat penting dalam Fakulti Art and Design. When back then, when I was finished high school, I didn't really know what to do. I'm being honest right now. I didn't really know what to do. But you can choose your own path. If you love art, just go for it. Regardless of what your parents, what your teachers said about you. If they said, don't go there, it doesn't have any future. No, they don't see it. We see it because they don't see it. So, regardless of what they said, just go and pursue your passion, because every job has its own benefit, has its own income, has its own struggles. So, who are we to judge people's choice, isn't it? So, I hope that people out there, just give it a try. If you love art, if you love this kind of thing, if you love photography, if you love to look at illustration, if you have that feeling, that drive to pursue it, just go for it. Because why? If you don't go for it, you will regret for the rest of your life. Masuk seni halus tu, nak semudah nama ke dipikir kita sebedau kita tamak kita, nak semudahnya. Harapan saya adalah untuk semua pelajar-pelajar yang berkaitan dengan seni akan memartabatkan seni di seluruh pelosok dunia, bermula daripada sekecil-kecil lukisan sehingga ke sebesar-besar pameran yang akan kita hasilkan di masa-masa yang akan datang.